Vermi kompos adalah hasil daripada kotoran cacing. Cacing yang biasa digunakan untuk menghasilkan vermi kompos iaitu African Nut Ada dua yang boleh digunakan untuk vermi kompos iaitu kotoran dan kencingnya atau lebih dikenali sebagai vermi tea. Vermin kompos akan ditaburkan di atas permukaan tanah yang berampiran dengan tanaman. Manakala bermiti pula disiramkan pada tanaman dengan ukuran satu nespa Makanan cacing Afrika Nightcrawler ini terdiri daripada kulit buah-buahan seperti durian dan juga bahan-bahan yang mudah rebut seperti kulit telur, surat kabar dan kotak. Antara makanan yang paling baik dan berkhasiat baginya adalah otoran atau najis lumbung kerbau atau kambing. Kebaikan Bermi kompos adalah untuk menyuburkan tanaman anda. Dan yang paling penting adalah secara organik dan tanpa kimia. Pupuk organik hidup sehat! <tuh>